Yo. Tiba ke? Okay. Kasih kewingi. Tiba. Si. Ada nanti juga rawok po, tidak batang. Jaga ni kene ngarep. Jaga ni ngarep, wah ini mantik kali. Angger aku upang ini nak mantik kono. Ada. Lu? Kami ya. Lalu ni dek, nak apa tu? Kelly. Lalu ni. Dikatik B mana ini? Dikatik B. Oh, nak balai ini.
kalau dua kowe. Ayo. Ate dhewe. Hah? Ate dhewe.